Kak Heidi. Hello. You? Hello. Tapi kita mengawal, siap lambat je. So, nak jogging kat Central Park, you know, in New York. New York City. City. Okay, so bye. Cepat. Oh my god. Cepat. Sikit-sikit, come on. Penat. Berat tadi tiga. Lapar. Oh, Ningxia bagus. So, so ni first time I baru download Among Us sebab dia orang ni nak main. Ni pro. Sorry gang. Teru dulu first time poster dah menang. Kiri ni buat apa tu? Tengah nak masak ayam. Kita dapat ayam lagi. Ayam and then the fries, tempura. Pasal nanti kita akan buat ramen. Tak nak challenge tu. Ayam dah siap and then we have some nuggets and also we have ramen. Wait, dia tengok cantik wei dia ni. Then just gaul. Dah gaul eh? Aku gaul eh? Wow, look at that. Makan. Apa Shiva? Makan. First time masuk macam rasa apa? Macam first day mata. Rasa homesick. Okay, term apa yang belajar kat mata? Cabar. Lights off. Oh yeah, lights off. Lights off. Favorite you dekat mata. Apa you? Bonteri. Masa Bonteri, batch kita macam family. Bonteru ah. Ruas kapal paling kuat. So fire! Denda paling teruk pernah kena. Banyak sangat yang teruk. Kita kena masuk sungai dekat benang masin. Denda paling lawak. Kita ni kan, kita pusing matap kan. Ikut kereta teacher sap. Sampai dalam mengetuk, tidur kat dalam mengetuk. Belakang, bukan sini tak? Last day.
today. Thank you, Nisa. Thank you, Nisa. Thank you for coming. See you when I see you. I hope. See you when I see you. So stay safe. Gonna miss you so much. Don't forget to